di MH17 ini, saya telah memainkan peranan yang agak belum pernah saya lakukan sebelum ini. Saya melakukan rundingan dengan puak pemisah. Satu yang tidak mengikut konvensyen dunia diplomasi. Tetapi saya telah melakukan perkara itu kerana saya memikir tentang perasaan setiap keluarga mangsa MH17. Bagaimana agaknya perasaan mereka sudahlah kehilangan orang yang tersayang. Bila kita sebut dunia tanpa sempadan dan interconnected world, kita tak dapat lari daripada perkara ini sebenarnya. Umpamanya kalau kita jadi penumpang pesawat, konflik yang berlaku di sebahagian dunia yang kita tak kena mengena dengan konflik tersebut, kita boleh jadi mangsa kepada konflik tersebut. Kalau kita pergi ke tanah suci, sikit sebanyak ada penyakit di sana yang bawa daripada negara lain seperti MERS ataupun lebih dahsyat daripada itu Ebola, yang kita mesti hindarkan, kita minta pada Allah menghindarkan daripadanya. Inilah hakikat yang dunia yang kita lihat hari ini, yang dikatakan interconnected world. Tak boleh. Nak lari macam mana pun tak boleh. Kita duduk di kampung api larat pun kita tak dapat lari daripada kesan globalisasi dunia tanpa sempadan yang akhirnya menuntut pada kita membuat persiapan untuk berjaya dalam persekitaran yang lebih mencabar.